Datuk terus duduk di sisi saya di kaki tangga. Kami merenung suasana malam yang kelam itu. Suara lolongan anjing terus sambung menyambung, tingkah meningkap dengan suara cengkerik dan katak. Angin malam yang bertiup melanggar daun dan dahan-dahan pokok sekitar kawasan rumah, melahirkan bermacam-macam bunyi. Sekejap terdengar semacam orang berlari, sekejap terdengar semacam suara orang mengerang kerana menahan kesakitan. Selalunya perbuatan ni, perbuatan syaitan, kata Datuk lalu bangun, menuju ke kawasan yang diduga tempat buah pisang muda jatuh. Seluruh kawasan itu Datuk periksa. Tidak ada buah pisang muda yang ditemui, kecuali pelepah pisang yang panjangnya kira-kira 5 inci. Datuk ambil pelepah pisang itu lalu diramasnya hingga hancur. Mari kita pergi ke rumah batu tu, Datuk tarik tangan saya. Kerana Datuk menarik agak kasar dan kuat, saya hampir tersungkur mencium tanah. Memang, ada ketikanya Datuk kadang-kadang bersikap kasar dengan saya dan saya tidak pernah tersinggung dengan perbuatannya itu, kerana saya tahu kasih sayangnya terhadap saya tidak pernah surut dari hati nuraninya. Kami pun berjalan dengan hati-hati. Tidak ada kesukaran yang kami hadapi kerana cahaya bulan malam 13 Syaban yang mengeluarkan cahaya yang sama-sama banyak menolong kami. Setelah berjalan kira-kira 10 minit, kami pun sampai di kawasan rumah batu 2 tingkat itu. Datuk membuat keputusan untuk masuk ke kawasan rumah batu itu dari bahagian belakang yang dipagari dengan pokok-pokok buluh. Datuk mengalami kesulitan kerana bahagian sebelah dalam pokok-pokok buluh itu dilapisi dengan kawat berduri. Dalam jarak 5 atau 10 kaki dari pohon-pohon buluh yang ditanam itu terdapat pula pokok besar yang tumbuh merimbun bersama dengan akar-akar yang berjuntaian. Suasana di situ terasa amat menyeramkan. Ada bermacam-macam bunyi yang saya dengar. Dengan pertolongan cahaya bulan saya dapat melihat beberapa ekor ular, lipan dan kalajengking merayap-rayap atas daun buluh yang kemudian memanjat akar yang berjuntaian dari pokok besar. Bagaimana kita nak masuk top? Tanya saya dengan jujur. Datuk terdiam. Matanya mula melihat bulan 13 Syaban yang kian bersinar di dada langit. Ketika itu juga, saya terasa angin malam mula bertiup. Daun tua dari pokok besar kelihatan melayang-layang dan terus jatuh di atas daun buluh. Suara lolongan anjing kian hebat. Dalam saat-saat begitu saya terdengar suara burung hantu bersahut-sahutan di atas pokok besar. Bunyi angin yang menyentuh daun dan dahan-dahan kayu amat menakutkan. Bunyinya kadangkala macam orang menangis, macam orang mengeluh. Semua terpaksa saya hadapi dengan tenang kerana Datuk tetap dengan cita-citanya untuk masuk ke dalam kawasan rumah batu 2 tingkat itu. Sayup-sayup saya terdengar bunyi lonceng jam dari rumah 2 tingkat itu berbunyi sebanyak 12 kali. Badan saya mula menggigil akibat dijamah angin malam. Suara jeritan anjing liar bersahut-sahutan memanjang bagaikan merayu-rayu hiba. Datuk mula berdiri kemas-kemas sambil memeluk tubuh. Datuk lalu menyuruh saya berdiri di sisinya dan berpeluk tubuh. Datuk mula membaca sesuatu. Dalam keadaan yang tenang itu tiba-tiba badan saya dan Datuk ditimpa oleh air, macam air hujan sedangkan hari tidak hujan, cuaca cukup baik, langit cerah bersama bulan yang sedang mengambang. Air apa Tok? Saya menyoal Datuk. Pertanyaan saya tidak mendapat jawapan. Angin kian kuat bertiup, lolongan anjing dan suara burung hantu berpadu menguasai malam yang sudah berganjak ke subuh. Air dari langit itu datang lagi, menimpa muka saya. Air apa Tok? Air kencing langsuir. Ha, saya takut Tok. Diamlah, pekik Datuk. Saya terdiam terus. Datuk segera mengangkat kedua belah tangannya separas dada, lurus. Kemudian kedua belah tangannya itu dibengkukannya hingga 10 jaringnya menghala ke dada. Datuk menggerak-gerakkan kepalanya. Sebab saja Datuk meletakkan tapak tangan kirinya ke atas bahu kanan, pokok besar bergoyang dengan hebatnya. Ranting-ranting kering jatuh ke bumi bertalu-talu. Bila saja pokok besar itu berhenti bergoyang, terdengar suara orang perempuan mengilai panjang. Selain dari suara itu terdengar juga bunyi orang memukul pangkal peha dengan tapak tangan bertalu-talu. Suara ketawa itu sambung menyambung dan bertingkah pula dengan suara anjing liar yang menyalat panjang. Lagi sekali pokok besar itu bergoyang. Datuk masih bertenang. Dia tidak peduli dengan suara perempuan yang ketawa itu. Datuk menarik nafas panjang. Serentak dengan itu suara perempuan mengilai segera berhenti dan diganti dengan suara perempuan menangis panjang. Jangan pedayakan aku, suara Datuk mula meninggi. Datuk terus melompat ke arah pokok besar. Pedu pokok besar itu dipeluknya kuat-kuat. Dengan kekuatan yang luar biasa, Datuk menggegarkan pokok tersebut hingga daun dan dahan pokok itu jatuh ke tanah. Suara perempuan mengilai dan menangis terus hilang. Suasana di sekeliling luar rumah batu dua tingkat itu terasa sunyi sekali. Datuk masih lagi berada di bawah pokok besar. Dengan tenang Datuk menikam pedu pokok besar dengan jari kelingking. Saya lihat jari kelingking Datuk terbenam dalam pedu pokok tersebut. Bila jaringnya dicabut, saya terdengar suara jeritan yang memanjang di atas pokok. Datuk melompat kembali ke sisi saya. Datuk terus duduk bersila di atas tanah membaca sesuatu. Dalam keadaan yang kelam kabut itu, suara jeritan di atas pokok berhenti. Dari pedu pokok saya lihat seorang wanita berjalan ke arah kami. Wanita itu memakai kain serba putih. Bila wanita yang memakai pakaian serba putih itu sampai di tempat saya dan Datuk duduk, perempuan itu terus mengilai sambil mengibas-ngibas pakaian putihnya ke kiri dan ke kanan. Ketika itu juga bunyi suara burung hantu bertambah kuat bersama lolongan anjing. Perempuan yang memakai pakaian serba putih itu bagaikan terangkat dari bumi, bergerak menuju ke bumbung rumah batu dua tingkat. Apa benda tu, Tok? Itulah langsuir. Dia nak ke mana, Tok? Entah, suara Datuk pendek. Saya terdiam dan tidak mahu mengemukakan pertanyaan padanya. Datuk dan saya terus berlega-lega di tepi pagar pokok buluh. Saya tidak tahu apakah yang akan Datuk lakukan. Saya selalu saja cemas melihat ular yang menjala di atas pokok buluh. Datuk terus menepuk bumi 3 kali. Seluruh kawasan tempat saya berdiri jadi berasap tebal. 2-3 kali saya terbatuk, kepala saya mula terasa pening. Lagi sekali Datuk menampar bumi. Kali ini saya lihat pagar-pagar dari pokok buluh terbelah dua terbentang jalan berpasir menuju ke dalam kawasan rumah batu 2 tingkat. Masuk, kata Datuk. Ya, saya ikut. Saya pun mengikut langkah Datuk. Datuk melangkah 3 langkah ke depan. Bila langkah yang keempat dimulai, Datuk merendahkan badannya ke kiri dan tumit kakinya diangkat setinggi 4 inci. Sementara kaki sebelah kanan diangkat separas lutut. Apa yang Datuk lakukan saya buat dengan teliti. Datuk terus menampar tapak kaki kirinya dengan tangan kanan 3 kali berturut-turut. Bila Datuk meletakkan ibu jari kirinya ke pangkal hidungnya, saya terdengar satu letupan kecil dan diikuti dengan kepulan asap yang tebal. Bila kepulan asap itu hilang, pokok buluh yang terpisah tadi bercantum kembali. Dan kami sudah pun berada di dalam kawasan rumah batu 2 tingkat. Saya dan Datuk duduk di bawah pokok bunga Tanjung. Tingkap bilik tidur di rumah batu 2 tingkat itu terbuka. Lampu masih terpasang. Kita tengok apa yang akan berlaku. Kau jangan tegur, Datuk mengingatkan saya, sambil melilitkan secebis kain hitam di pergelangan tangan kanan saya. Angin malam, terus juga bertiup, embun jantan mula turun. Saya mula terasa kesejukan, bibir saya menggeletar. Tiba-tiba lampu di bilik tidur dipadamkan buat beberapa minit. Bila lampu itu dihidupkan, pemuda yang dikatakan mengalami penyakit ganjil mendepakan kedua belah tangannya sambil menguat panjang. Lepas itu dia menekan jenang tingkap. Kerana dia tidak memakai baju, bulu dadanya jelas kelihatan, begitu juga dengan bulu ketiaknya. Walaupun malam terasa amat dingin, tetapi pemuda yang tinggal di rumah batu 2 tingkat itu tidak terasa dingin. Pemuda itu merenung ke langit pada bulan yang kelihatan bersinar di dada langit. Dengan mendadak saja pemuda itu menjerit terlolong macam anjing menyalak kucing di atas pokok. Bila pemuda itu selesai menjerit, dia terus memadamkan lampu biliknya. Dalam beberapa minit, kemudian saya dapat lihat lampu di bahagian bawah menyala. Serentak dengan itu pemuda tersebut terus membuka pintu. Sinar lampu di bahagian depan itu sampai ke kawasan pokok bunga Tanjung. Saya dan Datuk terpaksa berlindung di balik batang pokok tersebut. Dengan berbuat demikian kami harap pemuda tersebut tidak akan dapat melihat kami. Apa yang kami harapkan memang menjadi. Pemuda itu tidak merenung ke arah kami. Wangi, bisik saya pada Datuk. Kerana saya terhidu bau yang wangi, Datuk segera menekuk mulut saya dan memberitahu saya supaya jangan menegur sesuatu yang dirasakan ganjil. Cakap Datuk itu saya patuhi. Bau wangi itu terus menusuk lubang hidung saya. Tiba-tiba, pemuda yang tinggal di rumah batu 2 tingkat itu muncul di muka pintu dengan pakaian yang cukup rapi. Dia berdiri sambil menyandarkan badannya ke tiang pintu. Dia merenung ke depan sambil menarik nafas dengan tenang. Seolah-olah dia cukup senang menyedut udara yang berbau harum itu. Dari kejauhan saya dan Datuk mula terdengar lolongan anjing yang mendayu-dayu. Di tengah suara anjing yang mendayu-dayu itu, pemuda ganjil itu menari sambil menyanyi dengan kuatnya dan matanya tetap melihat bulan yang mengambang. Saya mengeluh panjang. Dari arah jalan yang menuju ke pintu rumah batu 2 tingkat itu, saya melihat seorang perempuan bergaun putih menuju ke arah tempat pemuda ganjil itu berdiri. Angin malam yang berhembus membuat gaun perempuan berkibar-kibar, seakan-akan menari di jalan menuju ke rumah yang sepi itu. Datuk menyuruh saya membaca beberapa potong ayat Al-Quran dengan tujuan menghalau syaitan. Saya jadi kelam kabut, tidak ada satu ayat pun yang dapat saya ingati. Seluruh badan saya menggeletar. Datuk segera membaca beberapa mantera peneguh semangat, kemudian Datuk hembus cuping telinga sebelah kanan saya 3 kali berturut-turut. Rasa cemas dan darah gemuruh saya mula terkawal. Saya dapat menumpukan perhatian saya pada lelaki ganjil dan perempuan yang bergaun putih. Saya lihat perempuan bergaun putih itu sudah berdiri di hadapan pemuda tersebut sambil menghulurkan tangannya. Pemuda itu menyambut tangan perempuan yang bergaun putih dengan senang hati. Mereka berpeluk-pelukan. Suara anjing terus menyalak mendayu-dayu. Angin terus bertiup tenang, bau harum menguasai seluruh kawasan rumah batu 2 tingkat itu. Perempuan itu syaitan menjadikan dirinya wanita cantik, bisik Datuk pada saya. Mana boleh begitu, dia manusia, saya membantah. Kau baring rapatkan telinga kanan kau ke bumi, dan mata kau renung ke arahnya, ujar Datuk. Saya patuh dengan cakapnya. Bila saya sudah menyerap, Datuk pun memegang buku lali kaki kiri saya. Dia menyuruh saya melihat ke arah perempuan yang memakai gaun putih. Lagi sekali saya menarik nafas panjang. Perempuan yang bergaun putih memang berwajah hodoh. Matanya merah, kepalanya tanpa rambut, hidungnya panjang macam sumbu badak dari kedua belah rahangnya terjulur gigi yang panjang macam gading gajah. Sudah, jangan tengok lama-lama. Nanti kau tak boleh tidur, Datuk terus menepuk pangkal ketiak saya. Semua yang saya lihat hilang. Perempuan yang bergaun putih yang sebentar tadi saya lihat dalam keadaan yang amat menakutkan, sudah kembali normal pada penglihatan macam manusia biasa. Pemuda dan perempuan bergaun putih itu melangkah ke arah bangku yang terletak di bawah pokok cempaka. Mereka duduk di situ dan bercengkerama. Kau cantik macam kawan kau juga, Maria Tun, kata pemuda itu sambil memeluk pinggang wanita yang bergaun putih. Percakapan mereka dapat saya dengar dengan jelas. Setelah Datuk dan saya berkisar tempat duduk iaitu ke arah angin datang. Datuk juga mengikat secebis kain hitam pada sebatang kayu yang dipacakkan di hadapan kami. Memang menakjubkan, kain hitam yang sebesar 2 jari itu bagaikan ada kuasa menghantarkan buah bicara pemuda ganjil dan perempuan bergaun putih kepada saya dan Datuk. Jangan kau tinggalkan aku dan kawan-kawanku, suara perempuan bergaun putih. Si pemuda terus ketawa terkekeh mendengar cakap kekasihnya itu. Tiba-tiba pemuda itu terus mendukung perempuan bergaun putih, dibawanya ke rumah, iaitu di tingkat atas. Beberapa saat kemudian lampu di bilik tidur menyala. Saya lihat perempuan bergaun putih membuka gaunnya lalu merangkul pinggang pemuda. Kedua-duanya rebah di atas ranjang. Apa yang saya dengar ialah suara ketawa pemuda dan perempuan bergaun putih penuh mesra. Datuk terus mengajak saya pulang. Saya tidak membantah. Waktu saya dan Datuk keluar dari kawasan rumah batu 2 tingkat itu, bau harum masih lagi berleluasa di situ. Suara selekan anjing mendayu-dayu, dan lampu di bilik tidur pemuda ganjil itu terus menyala. Sebab saja saya dan Datuk sampai ke kaki tangga rumah khas, saya terdengar suara jeritan orang perempuan, lalu diikuti oleh suara orang lelaki, cukup nyaring dan meremangkan bulu tengkuk. Jeritan dari lelaki itu memanjang dan bergema di tengah malam yang dingin. Suara jeritan itu berlanjutan hingga beberapa jam. Bila bulan di langit diliputi awan dan tidak boleh mengeluarkan sinarannya, suara jeritan pemuda itu akan berhenti. Datuk tidak menghiraukan semuanya itu. Datuk sandarkan badan ke dinding. Saya rebahkan badan di atas lantai. Beberapa minit kemudian saya terlena, tidak ada sesuatu yang saya takutkan bila tidur sudah menguasai diri. Pagi itu, Datuk sengaja mengajak saya pergi mandi embun berhampiran kawasan rumah batu dua tingkat itu. Kemudian Datuk dan saya terus menceroboh ke kawasan rumah pemuda yang dianggap oleh orang-orang kampung mengalami penyakit ganjil. Saya dan Datuk masuk ikut sebelah kanan bangunan tersebut. Kerana banyak pokok-pokok tumbuhan yang tumbuh di situ, kami tidak begitu sukar untuk memperolehi air embun. Menurut Datuk, kebanyakan pokok yang tumbuh di situ semuanya dari jenis daun yang ada khasiat. Sedang saya dan Datuk asyik mandi embun, tiba-tiba secara mengejut seekor kucing hitam muncul dari celah-celah rimbunan pokok buluh. Rupa kucing itu amat ganjil sekali. Seluruh buluh di badannya berwarna hitam, tetapi di bahagian mukanya terdapat buluh putih yang tumbuh melintang. Kucing itu menerkam ke arah Datuk dan mahu membaham ibu jari kaki kiri Datuk. Cepat-cepat Datuk mengelak, kucing itu segera pula melompat ke arah Datuk dan bersedia untuk menggigit jari tangan kiri Datuk. Datuk menggigit bibir, dia terasa ada sesuatu yang ganjil pada kucing hitam itu. Kucing hitam itu bukan kucing sembarangan. Matahari pagi terus bangkit dan mengeluarkan sinarnya lalu memanah ke setiap dinding rumah batu dua tingkat itu. Saya mula terasa kulit muka pedih akibat sinaran matahari. "Bersedia," kata Datuk. Serentak dengan itu Datuk menghentakkan tumit kaki kanannya ke bumi sebanyak 7 kali. Kucing hitam itu mengiau. Saya lihat kucing hitam itu sudah tidak mampu untuk bergerak tetapi dia masih mampu memperlihatkan gigi dan taringnya pada kami. "Berambus kau," suara Datuk keras. Dia lantas memetik ibu jari tangannya. Kucing hitam itu bagaikan ditolak oleh sesuatu, tercampak ke dalam pedu buluh dan mengiau panjang di situ. "Mari kita mandi lagi," Datuk tolak badan saya. Saya terdorong ke hadapan. Kami sudah berada betul-betul di hadapan pintu rumah batu 2 tingkat. Datuk meneliti keadaan pintu rumah tersebut, macam mencari sesuatu. Saya dan Datuk terkejut. Pintu rumah batu 2 tingkat itu terbuka. Pemuda ganjil muncul di hadapan kami dengan senyum. "Mengacau saya." "Tidak," kami tersesat. "Huh, sila masuk." Datuk dan saya terus menunaikan jemputan pemuda itu. Pagi itu pemuda tersebut nampak kemas. Rambutnya disikat rapi lurus ke belakang. Orangnya tinggi kurus. Wajahnya agak pucat dan kurang bermaya bila melangkah. Kelopak matanya seakan-akan mahu tertutup macam orang keletihan dan kurang tidur. "Nak minum apa?" tanya pemuda itu pada kami. "Tak payah, kami sudah minum. Saya kurang tidur, malam tadi isteri saya datang." "Isteri? Ya, kenapa?" Datuk tidak menjawab pertanyaan orang muda itu. Tanpa diminta oleh Datuk, pemuda itu menceritakan orang-orang kampung menyingkirkan dirinya kerana berkahwin sendirian. Datuk hanya anggukkan kepala sahaja. Ternyata cerita pemuda itu amat berbeza dengan cerita orang tua dan orang kampung sendiri. Kemudian pemuda itu membawa saya dan Datuk ke dapurnya. Dia menunjukkan periuk dan kuali yang selalu digunakan oleh isterinya. Pemuda itu juga menunjukkan beberapa helai rambut isterinya yang disimpan dalam botol. Tetapi, bila Datuk mahu memasukkan paku ke dalam botol yang ada rambut isterinya, pemuda itu melarangnya. "Pesan isteri saya, jangan bawa paku bila datang ke sini, rambutnya tak boleh kena paku, nanti rumah terbakar." "Maafkan saya, berapa bini awak?" "3 orang. Bila dia datang melawat awak?" "Sebelah malam, bila bulan mengambang mereka datang bergilir-gilir." Dialog yang terjadi antara Datuk dengan pemuda itu amat menarik hati saya. Dari percakapannya itu, tidak nampak pemuda itu seorang yang ganjil. Dia adalah manusia biasa. Soalnya, kenapa dia menjerit bila bulan mengambang dan tinggal sendirian di rumah batu 2 tingkat? Pertanyaan itu berlega-lega dalam kepala saya. Akhirnya, Datuk meminta diri dari pemuda itu untuk pulang. Pemuda ganjil menghantar kami ke pintu pagar. Baru 7 tapak Datuk melangkah dari pintu pagar rumah batu. Dia segera memusingkan badannya menyebabkan langkah saya yang rancak terhenti. Datuk merenung ke pintu pagar dan saya lihat pemuda ganjil melambai-lambaikan tangan ke arahnya. Dia bagaikan tahu gerak-geri aku. Keluh Datuk dan memusingkan badannya ke tempat asal, membelakangi pintu pagar dan rumah batu. Datuk dan saya meneruskan perjalanan tanpa menoleh ke arah pintu pagar rumah batu. Matahari pagi terus kembang, cahayanya jatuh ke daun-daun pokok yang dilekati air embun. Sekali pandang air embun yang dipanah oleh sinar matahari kelihatan berkilau-kilauan bagaikan batu berlian. Hati saya terasa senang mendengar kicauan berburung di hujung dahan. "Berhenti dulu," kata Datuk dan langkah saya terus kaku. Datuk terus mengeliat sambil meramas daun ketapang dengan tangan kanan. Datuk melihat pokok-pokok ketapang yang berdaun lebat tumbuh di situ. Tanpa memberitahu saya, Datuk terus memeriksa setiap batang pokok ketapang yang terdapat di situ. "Apa yang Tok cari?" tanya saya setelah Datuk berada di samping saya. Datuk mengedutkan dahi sambil menggigit bibirnya. "Tak ada apa-apa." "Kalau tak ada apa-apa, kenapa diperiksa?" "Ah, kau ni banyak cakap sangat, jalanlah," suara Datuk agak keras. Dia terus menolak bahu kanan saya. Walaupun saya tidak melahirkan sebarang bantahan atas tindak tanduk Datuk itu, tetapi hati saya tetap tidak puas. Cara yang paling selamat ialah melihat tindak tanduk Datuk selanjutnya itu lebih baik dari memaksa dirinya bercerita, fikir saya dalam hati. Saya dan Datuk terus mengatur langkah, meninggalkan pokok-pokok ketapang, pokok buluh dan keduduk di belakang. Badan saya mula berpeluh dan perut sebelah kanan saya mula terasa sakit kerana penat berjalan. Tetapi, Datuk tidak nampak letih. Langkahnya masih rancak, mukanya kelihatan merah dan berseri, macam orang muda yang baru berusia 30-an. Kami sampai ke rumah yang dikhaskan untuk kami. Datuk terus memasak air panas dan membuat kopi. Ketika kami sedang enak menghirup kopi, saya terdengar suara orang batuk di luar. Datuk segera letakkan cawan kopi ke piring dan mata kanannya dikecilkan hingga kedua belah keningnya hampir bertemu. Dengan perlahan-lahan Datuk meletakkan jari manis sebelah kanan atas tulang pipi. Dia bagaikan melihat sesuatu di luar rumah dengan kuasa matanya. "Naiklah," ujar Datuk. Seorang lelaki memakai baju Melayu cekak musang, berkain pelikat petak besar muncul di muka pintu. Sebelum meletakkan punggungnya ke lantai, lelaki itu angkat tangan pada Datuk. "Silakan duduk." "Terima kasih." Lelaki itu sandarkan badan ke dinding. Datuk pun segera duduk di sisinya. Wajah lelaki itu kelihatan tenang dengan rambut yang disikat rapi lurus ke belakang. "Bagaimana dengan anak saya?" "Sabarlah, saya sedang berusaha. Malam tadi dia datang ke rumah saya, dia nak tikam emaknya dengan bulu runcing. Dia marahkan emaknya kerana awak ada di sini malam tadi." "Ah, pelik benar keadaannya." "Tidak pelik. Dia datang betul. Nasib baik setelah saya pujuk dia tinggalkan rumah saya dengan aman." Wajah Datuk saya lihat cemas sedikit setelah mendengar cerita dari ayah pemuda Anyu itu. Hati saya jadi serba salah untuk memastikan sama ada cerita itu benar atau tidak. Sepanjang yang saya tahu dan lihat pemuda anil itu tidak ke mana malam tadi. Saya kira Datuk mengetahui tentang kedudukan hal ini. Datuk renung muka saya sambil menegakkan ibu jari kirinya. Saya faham dengan maksud itu. Dia mahu saya jangan campur dalam urusannya atau membuka rahsia apa yang telah dilakukan oleh Datuk dan saya malam tadi. Saya tak tahu langsung perkara itu, Datuk membohongi ayah pemuda ganjil itu. Secara diplomasi Datuk bagaikan memaksa ayah pemuda ganjil bercerita tentang rumah batu tempat pemuda ganjil itu tinggal. Tujuan Datuk berbuat demikian bukan apa-apa atau ada maksud yang tertentu. Saya kira dengan mengetahui asal-usul sesuatu kejadian itu adalah lebih baik dan memudahkan tugasnya. Senang bertindak dan membuat keputusan. Mungkin kerana ayah pemuda ganjil itu memang mengharapkan pertolongan Datuk untuk mengubat anaknya. Dia terus bercerita dengan terus terang. Menurutnya, rumah batu itu milik arwah ayahnya yang berasal dari Muara Enim Jambi, Sumatera Selatan, Indonesia. Rumah itu didirikan dari hasil rompekan yang dilakukan oleh arwah ayahnya ketika di sana. Dalam rancangannya, wang yang dirompak dari orang-orang Belanda itu akan dikumpul untuk digunakan bagi menentang penjajah Belanda. Kerana arwah ayahnya cekap dalam kira mengira dan dianggap amanah, lalu ia dilantik sebagai penyimpan wang rompakan itu. Tiba-tiba arwah ayahnya gelap mata lalu melarikan wang itu ke tanah semenanjung. Bila sampai di semenanjung, ayahnya menukar nama dan membeli sebidang tanah lalu mendirikan rumah batu. Di samping itu menjalankan perniagaan kayu balat dan lombong. Sayangnya, rumah itu tidak dapat didiami oleh arwah ayah saya kerana ada lembaga hitam yang tangannya berbulu tebal mengganggu ayah saya. Malah saya, menurut cakap ibu, dilahirkan di rumah lain, kata ayah pemuda ganjil itu. Katanya lagi, dalam zaman pemerintahan Jepun rumah itu dijadikan markas tentera Jepun untuk memancung kepala orang-orang yang menentang mereka. Bila Jepun kalah, rumah itu dijual pada seorang saudagar Cina, tetapi saudagar itu memulangkan kembali rumah tersebut pada warisnya. Bila ayah awak meninggal? Tanya Datuk. Sebelum Jepun mendarat di Kota Baru Kelantan dalam tahun 1942, apa amanatnya pada awak? Dia mahu anak saya atau cucunya dihantar ke Padang Panjang Sumatera untuk belajar agama. Dia mahu cucunya jadi seorang ulama yang terkenal. Awak tunaikan amanatnya. Saya tunaikan. Anak yang mana awak hantar ke sana? Anak saya yang tinggal di rumah batu itu. Datuk tersentak mendengar cakap ayah pemuda ganjil itu. Saya menarik nafas panjang. Ayah pemuda ganjil itu menggaruk kulit rambutnya yang tidak gatal. Matanya merenung sayu ke wajah saya macam orang putus asa. Datuk bangun lalu berdiri di muka tingkap melihat sinar matahari pagi yang garang menikam halaman rumah. Berapa lama anak awak di sana? Soal Datuk. Baru 2 tahun di sana. Dia tidak mahu belajar dan pulang ke sini lalu tinggal di rumah itu. Ayah pemuda ganjil memijit dahinya berkali-kali. Datuk kembali duduk di sisinya.